Saya Nurul Mira Balkis Ashad, pengacara Imran Channel Sekolah Kebangsaan Kertih, Kemaman, Terengganu. Sekarang saya berada di Padang Sekolah Kebangsaan Kertih di mana latihan kebakaran telah dijalankan. Jom sama-sama kita saksikan. Benda-benda macam ni bila berlaku mana cikgu memang nak kena alert lah. Mana setiap kelas tu memang kita nak kena yang lagi-lagi, tapi nak kena pastikan setiap kelas memang ada kosong lah, tak ada. Demonstrasi berkaitan kebakaran di dapur. Baik, kebakaran gas ataupun disebabkan oleh minyak, kadang salah. Cumanya kalau tu di rumah tu, kalau perkakas elektrik, kalau komputer ke apa, dia akan rosak lah. Pasal dia dalam ni dia rebuk, rebuk krim, powder kan. Jadi kalau kat rumah ataupun punya kereta tu, dia lebih sesuai pada CO2. CO2 lah, yang kecil, kita buci tu ha, yang dia dalam macam gas tu, dia lebih sesuai dengan tu. Dia api, padam ke tak padam kalau kita guna yang ni. Kalau pemadam api, sempur kat dia ataupun ada cara lain? Okey, kita dengar penjelasan daripada apa-apa pun. Okey, sekiranya baju terbakar, kalau kita sembur dengan alat ni, mana kawan kita tu akan makan tepung lah yang buat dia. Makan tepung. Jadi seelok-eloknya kita berguling. Okey, kita jatuhkan badan kita, kita golek-golek. Tak pandang ke atau rumput, kita golekkan. Okey, mana tepung ni kan sembur memang makan tepung lah. Ha, mana itu dalam kebakaran yang sikit lah di baju ni. Tak ada masalah lah. Biasa budak main ni, dia ambil air ni, saya mahu apa berlaku pada kulit. Dia kesan dia, dia tak ada masalah. Cuma padang ni tak ada masalah ha. Cuma di kulit tu kesan melecur lah ha, dia katanya kesan melecur.
Perlu diadakan daripada masa ke masa lah untuk memahirkan lagi memahirkan mana kesedaran pada anak murid ya, pelajar-pelajar sekolah UNAS, supaya bila berlakunya situasi kebakaran begini, diorang tahu mana hala tuju diorang, apa yang diorang perlu buat, dan cikgu mana perlu ambil tanggungjawab juga sebagai apa pengenali sekiranya bila berlaku dia mengarahkan anak murid ni ke mana tempat berkumpul untuk turun tangga, dan pastikan anak murid dan kelas tu jumlah mencukupi lah, sekiranya ada 20 orang 20 orang je. Jadi benda ni pada saya memang bagus lah, mana pihak sekolah amalkan benda ni daripada semasa ke masa. Terima kasih Encik, itu sahaja daripada saya, sekian, terima kasih.